Allah, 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 Allah. Pertama, apa yang disebut oleh Yusuf Qardawi, dia kata umat Islam ini adalah umat yang lupa akan agamanya, padahal mereka adalah umat yang baik. Umat Islam ini dia hanya sekadar selesa pada kadar ala kadar. Macam sikap kita hari ini, tidak apa. Sikap tidak apa. Tak apa. Betul ke? Ada tak sikap hari ini? Ada. Alah, kotor sikit je pun, tak apa. Dia tak apa. Dia jadi sikap. Dia boleh terima benda yang bias, yang bawah daripada standard. Dia kata tak apa. Sikap tu tak apa. Wahal Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang Dr. Yusuf Qardawi sebut, wahal umat Islam adalah umat yang terbaik. Khairul ummah. Bagaimana khairul ummah dia boleh settle for the less? Tapi bila bab dunia, kalau mampu insya-Allah nak beli iPhone Pro Max tak 11. Adik-adik nak tak? Nak kan? Tapi bila bab agama, tak apalah, tak payah paling kualiti, tak apa. Tapi bila bab dunia, dia nak paling kualiti. Kenapa begitu? Wahal dia adalah umat yang terbaik. Kita lupa tanggungjawab kita. Sepatutnya umat yang terbaik bukan kata kita kena benda yang paling mewah. No. Tak semesti. Tetapi yang terbaik ialah kita mahukan kebaikan. Kita mahukan the best. Kita bukan nak settle untuk second best. No. Kita kena jadi yang always. Go for the best. Anta wahabul ataa.